Oke guys, selamat pagi guys. Kita makan KFC ini. KFC di Avenue K guys. KFC Avenue K. Ini KFC Avenue K ya guys ah. Kita makan di Avenue K, KFC dia. Ah, macam inilah suasana dia guys. Kita makan di kita makan KFC di Avenue K ni kan. Dia macam ni suasana dia dalam dia. Ada dua guys. Dia ada satu bilik VIP dan satu lagi bilik biasa dekat luar tu. Waktu ni belum ramai ni guys. Sekejap lagi dah pukul 12 ni kan. Ramai ni guys. Sekarang ni belum ramai. Itu masuk dia macam ni guys. Tu dia ada gambar tu kat luar tu. I will survive. Ini jelah guys kita makan. Kita ada itu ada. Okay guys, bye bye.